Africa, na tukite ni do amor, kwatika ni de mapo ra Valentine murerati. Ya ke duria dwere ya tatu tumorie, ma fakite do ho Valentine, mudenyo wa umo. Hero mambo? Apua sana. Ufakite do ho Valentine. Valentine ya kwa de pake, ya kana pelo wa kwa huku. Mambo na maulu mega kusui. Kuria kine kukali tuwalea. Sote kuima kwa mbele, kwa mbeba mbeba. Ona nike hari ya kwa mbeba. Aya, ne hari ya kwa Dubai, no hay un correo de la línea que tiene Dubai, la que ya se ha hecho con el Irán, la que ya se dijo. La que tengo que jugar con el Irán, la que tiene Corea, bueno, a Dubai. Orang tua tua tu aku nak corona, aku nak rumah pagi tu. Amo orang kini ni memang lagi jadi kita dia pun dia Dubai. Ah, aku ni gua mau rumah anak aku kemana lah wah kita, aku rumah kita gua buri, buka gua buri. Aku nak mau rumah gimana marah jiran berana aktiviti sini kira di nak berana aku nak swimming pool, aku nak kena ira ada, aku nak ribo, aku nak rumah ring kerah, rumah kaji enjoy. Nara kita tu kira dia nak mau kira dia ohi tu, kan aku kira dia ohi tu amu dia amu dia. Atau re, dek dia aku korok aku nak Valentine. Ini udah ribu orang nak, aku korang biasa special ini wah event dia ya, orang makan kita nama doa. Event dia kira-kira Dubai here we come, Dubai here we come. Ungu nak ikut orang nak buat Dubai. Ina beri nak kuih kira kira nanti ina beri nak kuih kira kira mau tu mana mereka. Dia tak buat kuih dia beri kuih dia lagi. Bocoran buat doa ke Dubai.